termasuk dari akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah beliau tidak pernah mencela makanan sama sekali. Apabila beliau menyukai suatu makanan, maka beliau memakannya. Dan jika beliau tidak menyukai suatu makanan, maka beliau meninggalkannya tanpa mencelanya sedikit pun. Mencela makanan dilarang karena hal itu akan menyakiti hati orang yang memasaknya dan kurang mensyukuri terhadap zat yang memberikannya. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, "Ma'aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman qatt in ishtahahu akala wa in karihahu taraka." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mencela makanan sedikit pun. Jika beliau menyukainya, beliau memakannya. Dan jika tidak menyukainya, beliau tidak memakannya.